Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video kali ni kita akan bercakap pasal filem yang agak tabu lah. Filem yang aku tonton dekat Netflix, tajuknya ialah The Next 365 Days. Filem ni merupakan filem ketiga dalam trilogy 365 Days, yang mana merupakan antara filem kontroversi lah dekat Netflix. Dan aku tak paksa pun tonton review ni. Okay, I just give my opinion after watching this movie. Dan semestinya aku ingatkan awal-awal, movie ni memang untuk orang dewasa. Tapi sebelum kita bercakap lanjut lah pasal filem The Next 365 Days, kita intro dulu. Baik, 365 Days ni adalah sebuah filem yang pada aku cuba untuk replicate kejayaan 50 Shades of Grey. Tetapi filem kali ni sebenarnya cuba untuk take the next step. Okay, instead of just focusing on story, filem ni lebih bercakap daripada segi visual. So visual macam mana, kalau apa yang tengok fahamlah. Tapi sayangnya pada aku, filem ni should stop on the first movie. Sebab adapting 3 movie ni sebenarnya agak-agak mengecewakan lah. Okay lah, the first one is a bit acceptable. Tetapi bila dia pergi ke filem kedua dan kemudiannya datangnya filem ketiga, which is the final part, but we don't know whether akan ada filem keempat. Sebab sebenarnya open ending dekat filem The Next 365 Days ni seolah-olah memberi hint bahawa filem ni akan ada filem keempat. Tetapi aku rasa that's enough lah. Filem ni berkisar pasal okay, watak perempuan kita ni yang mana terbelah bahagi antara dia punya husband dengan dia punya kekasih gelap. Basically the story is berulang-ulang. Dia benda yang sama, dia macam ni lah. 365 Days ni bukan sebuah movie yang betul-betul movie pada aku. Movie ni lebih menekankan scene tu berbanding dengan penceritaan, which is pada aku agak teruk lah. Dan I don't know why Netflix nak juga terbitkan, terima, accept this kind of movie, sedangkan filem sebegini pada aku adalah sesuatu yang pada aku kita tak nak. Okay, we don't want this kind of movie. Mungkin they think that because 50 Shades of Grey bukan dimiliki oleh Netflix, so Netflix nak create something yang replicate ataupun duplicate 50 Shades of Grey, so dia orang buat 365 Days. Dan pada aku filem ni agak sucks lah, agak teruk. Kekuatan filem ni pun tak ada apa sangat. Dan bagi aku cerita filem ni pun agak slow. There are so many scenes yang macam video clip, yang mana pada aku I don't know why, kalau clip tu tak ada pun, kita potong pendek pun, movie ni still bergerak. Nah, so kalau nak ikutkan cerita filem ni daripada 1 jam 30 minit, 1 jam 40 minit, filem ni sebenarnya boleh habis less than 1 hour, kurang daripada 1 jam. Tapi dia orang nak selit dengan scene-scene tu yang bersepah apa semua tanpa intention untuk mengembangkan dia punya penceritaan. For me, filem ni agak kurang menarik. Bagi yang suka filem ni, aku tak tahu kenapa, mungkin diorang suka dengan scene-scene tu. Tapi bagi aku, aku tonton filem ni sebab aku nak lengkapkan trilogy sahaja. Okay, aku dah start tonton the first one, then I just want I go with the second one, and then now the third one. Okay, so aku layan saja. Dan aku ambil masa tau, dalam seminggu jugalah nak habis filem ni. Sebab filem ni punya penceritaan agak slow. So aku macam entahlah, they should stop at this. Kenapa nak perlu buat open ending yang nak kononnya nak buat macam orang tertunggu-tunggu? And adakah orang tertunggu-tunggu dengan filem keempat? Rasanya tak pun, kan? Itu je lah. Lagi aku rasa filem ni aku bagi 1 bintang. Okay, 1 bintang. Mungkin ada yang suka, tapi bagi aku, aku kurang suka lah sebab aku mementingkan plot. If you put that kind of scenes tapi plot dia pun tak mencantikkan benda tu, so tak cantik juga, kan? Okay, so aku rasa this movie memang movie yang teruk lah. Dialog yang cringe, kan? Dan scene-scene yang cantik saja tetapi tidak memberi nilai kepada penceritaan filem tersebut.
So aku rasa itu sahajalah kot pendapat aku berkenaan dengan filem The Next 365 Days. Filem ni boleh ditonton dekat Netflix, but I warn you, okay, filem ni ialah untuk 18 tahun ke atas. Okay, jadi siapa yang tonton, pandai-pandai lah. Okay, pandai-pandai hampa lah. Okay, so itu sahaja review untuk The Next 365 Days. Kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum.